beberapa faedah al-fawaid at-tarbawiyah, faedah dari sudut pendidikan. Faedah dari sudut pendidikan dan juga dari sudut ilmiah. Tulis faedah yang pertama. Inna lanansuru rusulana walladzina amanu. Allah kata kami akan beri pertolongan kepada rasul-rasul kami dan orang-orang yang beriman di dunia dan juga pada hari kiamat. Maka ayat ini menjadi penyegar ataupun penguat jiwa, penguat pengerah semangat kita orang yang beriman bahawa Allah Ta'ala akan tolong. Cuma ada lagi masalah kitanya. Ulama kata apa? Faman naqasa imanuhu naqasa nasibu minan nasri. Orang yang mantap imannya, kuat pertolongan Allah datang. Siapa yang lemah iman, tak kuat dia punya pegangan, maka lemahlah pertolongan itu datang daripada Allah Azza. Bukan Tuhan lemah, mana pertolongan itu diberi cara tidak kuat. Jadi maka kata di para ulama, di antara punca lemahnya kita atas dunia ni, lemahnya nak mendapat pertolongan Allah Ta'ala, apa dia punca? Tanda. Punca dia az-zunub wal ma'asi. Dengan sebab dosa, meninggalkan apa yang Allah Ta'ala suruh, atau melanggar larangan, dan juga maksiat yang dilakukan. Bila buat dosa, maksiat, kurang iman, maka ketika itu pertolongan Allah Ta'ala pun tidak kuat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita kembali menjadi kuat dengan kita pakat berpegang kepada kitab dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan duk tinggal Quran dengan sunnah. Cakap ya Quran sunnah, Quran sunnah. Bila kita cakap ini daripada hadis sunnah Nabi, ai tak mau pula dah. Bahaya. Timbul lagi soalan. Tanda pelajar. Dalam surah An-Nisa, ayat 141, Allah kata apa? Walan yaj'alallahu lil kafirin 'alal mu'minin sabila. Allah Ta'ala akan tak jadikan bagi orang kafir itu dapat menguasai orang beriman. Tapi kenapa sekarang ini kita lemah, diganyang oleh kafir di mana-mana saja atas dunia ini? Macam mana kita nak jawab? Jawabnya 3 jawapan. Ada yang mengatakan di akhirat esok orang kafir tak boleh mengatasi orang beriman. Kita tak mahulah di akhirat, kita nak sekarang. Yang kedua, ada yang mengatakan orang kafir tak boleh mengalahkan kita dari sudut hujah. Mungkin dari sudut ketenteraan dia boleh kalahkan kita, tapi dari sudut hujah dia tak akan boleh kalahkan kita. Dua. Wat tahqiq, dia kata yang setelah diteliti bahawa manusia orang kafir tak boleh menguasai seluruhnya, tapi mungkin sebahagian dia boleh. Orang mukmin yang lemah iman dikuasai oleh orang kafir. Itu pun bukan semua orang jadi murtad, cuma kita jadi lemah, lembek, tak bermaya, dijajah, begitulah keadaannya. Wallahu alam. Itu 3 jawapan kepada soalan yang ditimbulkan wala yaj'alallahu lil kafirin 'alal mu'minin sabila, surah An-Nisa ayat 41. Kita pergi kepada faedah yang kedua. Fasbir inna wa'dallahi haqq. Fasbir inna wa'dallahi haqq. Jadi dalam ayat ini Allah Ta'ala suruh Nabi kita bersabar, para pendakwah juga kena bersabar, barulah tercapai apa yang kita kendaki. Sabar saja? La, bil istighfar. Tulis pelajar, dengan kita istighfar, kita akan menolak perkara yang tak baik. Wabit tasbih, dengan kita bertasbih untuk mengangkat darjat kita. Subhanallah. Allah Ta'ala beri pada kita bil asyi wal ibkar, pada waktu petang dan juga pada waktu pagi. Ulama kata huma afdalul awqat. Waktu yang paling baik untuk kita beristighfar, untuk kita bertasbih ni bila? Pagi dan petang. Inilah zikir pagi yang kita duk kempen, zikir pagi, zikir petang. Habis malam nak buat apa? Malam waktu bermunajat, waktu Al-Quran. Sebab itu malam dia peruntukkan untuk tahajud. Selepas salat subuh, tidak ada salat sunat, zikir sekarang. Zikir tak zikir?
kena zikir. Maka tadi kita dah sebut zikir itu ibarat seperti apa? Seperti baju rantai, baju besi bagi seorang pejuang. Sebagaimana kata di ahli fikir, ikan tak boleh hidup tanpa air. Tulis saja, ikan tidak boleh hidup tanpa air. Demikian juga hati manusia tak boleh hidup tanpa zikir. Kena zikir banyak. Tak payah zikir pelik-pelik lah. Zikir yang Nabi ajar ni, subhanallah. Kata subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jangan duk ambil pelik-pelik. Ni orang duk cari zikir pelik ni. Duk ajar ke jemaah suruh zikir hu apa benda zikir hu. Kita zikir hak maksur daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu yang jelas. Baik, kita pergi kepada yang ketiga. Yauma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum. Hari ni tak ada manfaat bagi orang kafir. Apa ni dia panggil apa tadi? Hilah mereka. Putar belik mereka tak bermanfaat. Keuzuran mereka tak bermanfaat. Jadi timbul lagi soalan, dia kata hadzal kalam yadullu ala, seolah-olah tak ada langsung mereka boleh minta keuzuran. Bagaimana kita nak campur dengan satu lagi ayat? Tulis ayat surah Al-Mursalat ayat 36, wala yu'zanu lahum faya'taziru. Mereka tidak diizinkan untuk minta maaf dan mereka tak dapat. Macam mana kita nak jawab? Jawab dianya, la yanfa'u zalimina ma'ziratu la yadullu ala annahum zakarul azar. Tak nampak pun mereka minta uzur. Maknanya dia minta tapi tak berfaedah. Dia tidak berfaedah. Sebab dia kata dunia akhirat esok 50 alfasanatin. Kita ada 50,000 tahun. Jadi macam-macam benda yang boleh berlaku. Sekali dia tak minta, sekali dia minta, ada minta tak. Yang pentingnya permohonan orang kafir itu kalau dia minta pun tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla, tidak bermanfaat. Yang keempat, walahumul la'nah. Orang kafir akan dilaknat. Jadi kalau kita nak laknat orang, jangan laknat body. Dengar ni pelajar. Nak laknat orang, jangan laknat atas kepala. Kita tengok orang ni kafir, kita kata, hei menatai, hei mal'un, orang laknat. Tak boleh. Tidak diajar oleh Islam mengutuk orang, mengeji orang, tak boleh. Kita kena kata kawan-kawan kita yang belum Islam, yang non Muslim, cakap. Tapi secara umum pegangan dia boleh kita kata laknatullahi ala kulli kafir. Allah Ta'ala laknat kepada orang yang kafir dalam akidah dia, cara umum gitu. Sebagaimana Abu Hurairah kana yal'anul kafarah. Di antara kunut yang dibaca oleh Abu Hurairah, Allahumma la'anil kafarah, ya Allah laknatlah puak kafir yang menyekat jalan agama. Jadi kita boleh secara umum, tapi jangan pergi pegang peribadi atas kepala dia, laknat seorang-seorang. Macam ada orang buat sekarang ni, setengah-setengah pendakwah ni dia laknat orang main-main. Kita kata jangan laknat umum kepada orang kafir. Yang terakhir, tulis yang terakhir, wa zikra li ulil albab. Pertolongan Allah Ta'ala itu bagi orang yang jelas, bagi orang yang mempunyai pemikiran akal yang waras. Tulis pelajar, ayat ini as-sana'u 'alal aqli. Allah Ta'ala puji orang yang punya pemikiran yang waras. Jadi kita nak jadi orang yang dipuji oleh Allah, kita guna akal kita untuk berfikir, mencari dalil, bukti, menguatkan keimanan kita tentang dalil-dalil wujudnya Allah Azza wa Jalla. Dalil wahdaniyatullah, dalil qudrat Allah, dalil masyiat. Maknanya kita belajar dalil, kita belajar akidah yang jelas. Itulah menjadi manusia yang ulil albab, orang yang punya cerdik. Kemudian setelah kita belajar, kita kuatkan pegangan kita kuat juga perjuangan kita. Jangan kuat akidah saja, berjuang tidak, apa benda? Jangan kuat perjuangan tapi tak faham akidah pun masalah. Jadi kesimpulannya, orang yang cerdik, orang yang akan patuh dan akur pada perintah Allah. Orang yang tak cerdik, dalam ayat 56, orang yang takabur, yang menentang, menolak syariat Allah, itu orang tak cerdik. Wallahu a'lam. Tamatlah perbincangan kita. InsyaAllah ayat 57 kita sambung dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika
asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.